Dalam video ini kita akan lihat berkenaan dengan satu topik yang menarik, iaitu berkenaan dengan bumi dan juga lokasinya di alam semesta. Baik, jadi kita tahu bahawa bumi ini merupakan tempat tinggal bagi manusia dan ia adalah satu-satunya tempat tinggal segala kehidupan yang kita ketahui pada hari ini. Okey, kita tak tahu sama ada alien ataupun makhluk asing itu wujud ataupun tidak di planet-planet lain, tapi yang kita pasti adalah bumi ini adalah tempat yang semua kehidupan yang kita tahu hidup. Okey, jadi bumi adalah tempat tinggal kita semualah. Jadi persoalannya adalah di manakah lokasi bumi di alam semesta? Okey, kita lihat alam semesta ini sangat-sangat luas. Ada berbilion-bilion galaksi dan juga ada berbilion-bilion bintang dalam setiap galaksi. Jadi di mana lokasi bumi ini di alam semesta? Itu yang kita akan lihatlah dalam video yang kali ini. Baik. Jadi di mana lokasi bumi? Bumi dia merupakan planet yang ketiga dalam sistem suria. Okey, jadi kalau kita lihat pada gambar rajah ini adalah gambaran lah. Ini bukan pada skala yang sebenar. Jadi matahari berada di tengah. Jadi matahari adalah pusat bagi sistem suria. Kemudian kita ada 8 planet kesemuanya dan bumi berada pada kedudukan yang ketiga. Maksud ketiga itu adalah ketiga daripada matahari. Okey, jadi ini dari sudut sistem suria. Okey, kita akan lihat berkenaan dengan kedudukan kita di alam semesta. Jadi dalam sistem suria kita yang kita lihat, yang kita boleh lihat pada waktu malam, okey, kita ada matahari, kita boleh lihat pada waktu siang. Jadi di mana kedudukan bumi? Bumi adalah planet yang ketiga. Okey, selepas Utarik dan juga Zuhrah. Jadi ini yang pertama lah, okey, dari sudut pandang yang dekat. Okey, sebab sistem suria ni walaupun dia besar, dia adalah kecil kalau dibandingkan dengan keseluruhan alam semesta. Jadi bumi merupakan planet yang ketiga. Dan seterusnya, di mana sistem suria berada? Jawapannya adalah sistem suria dia berada di dalam galaksi Bima Sakti. Okey, jadi bumi berada di dalam sistem suria dan merupakan planet yang ketiga. Dan sistem suria itu pula berada di mana? Jawapannya adalah berada di galaksi Bima Sakti. Okey, galaksi Bima Sakti ini adalah galaksi kita lah, yang mana kita hidup di dalamnya. Dalam galaksi ini mempunyai sekitar 100 hingga 200 bilion bintang seperti matahari. Jadi matahari ini hanyalah satu daripada 100 hingga 200 bilion bintang yang ada dalam galaksi kita. Maksudnya galaksi kita ada ratusan bilion bintang dan dalam alam semesta pula ada ratusan bilion galaksi. Okey, jadi kalau kita perhatikan dalam gambar rajah ini adalah gambaran lah, bukan gambar yang ditangkap sebenar lah. Jadi kalau kita perhatikan sistem suria kita berdasarkan ukuran daripada cerapan, kita anggarkan bahawa sistem suria berada di hujung ini. Okey, kita panggil dia Orion Arm. Okey, saya tak pasti dalam bahasa Melayu dia apa. Jadi kedudukan dia adalah di sini, yang mana jaraknya ke pusat Bima Sakti adalah sekitar 25,000 tahun cahaya. Okey, daripada pusat Bima Sakti. Maksudnya kalau kita lihat pada pusat Bima Sakti, apa yang kita nampak itu adalah 25,000 tahun yang lalu. Okey, dan pusat Bima Sakti ini sebenarnya kita boleh lihatlah terutamanya kalau kita berada di bahagian hemisfera selatan. Macam kita di Malaysia, kita punya kedudukan adalah di hemisfera utara. Okey, kita berada antara 2 hingga 6 darjah utara. Okey, jadi kalau kita pergi lebih selatan, sebagai contoh di Jawa, di Indonesia ataupun di Australia, kita dapat lihatlah Bima Sakti ini dengan lebih jelas. Okey, di Malaysia pun masih boleh dilihat, cuma kita tak nampak keseluruhannya lah. Kita dah lihat dua perkara, iaitu kedudukan kita dalam sistem suria dan juga kedudukan sistem suria dalam galaksi. Sekarang kita nak lihat galaksi kita berada di mana, okey, dibandingkan dengan keseluruhan alam semesta. Jadi jawapannya adalah galaksi Bima Sakti ini dia bukannya keseluruhan alam semesta lagi, tapi galaksi Bima Sakti ini pula hanyalah satu galaksi yang berada di dalam kelompok galaksi tempatan. Okey, jadi galaksi kita sekelilingnya itu ada galaksi-galaksi lain, yang mana kita panggil galaksi-galaksi ini sebagai kelompok galaksi tempatan, ataupun dalam bahasa Inggeris adalah dipanggil sebagai local group. Okey, ini nama yang popular lah dalam astronomi. Jadi local group ini ataupun kelompok galaksi tempatan ini, dia masing-masing itu dia menarik antara satu sama lain disebabkan galaksi dia ada ratusan bilion bintang, jadi dia ada graviti yang kuat. Okey, jadi bila ada banyak galaksi, maka masing-masing akan tarik antara satu sama lain. Sama juga macam matahari dengan bumi. Okey, matahari dia mempunyai jisim yang besar, sebab itu dia boleh menarik bumi. Jadi galaksi dia mempunyai jisim yang besar disebabkan oleh ratusan bilion bintang di dalamnya, maka dia juga akan menarik antara satu sama lain. Jadi Bima Sakti dia berada di dalam kelompok
galaksi tempatan. Kalau kita perhatikan daripada gambar rajah ini, kita letakkan Bima Sakti ini sebagai kedudukan di tengah. Kemudian kita ada galaksi-galaksi lain. Kalau kita perhatikan, yang kita boleh lihat pada malam hari adalah yang popular adalah Andromeda. Galaksi Andromeda yang kita boleh lihat pada malam hari lah, sebab dia agak cerah dan juga dia lebih besar daripada galaksi Bima Sakti. Jadi ada beberapa, saya tak pasti berapa keseluruhannya, dia lebih daripada tak salah saya lebih daripada 100 galaksi. Termasuklah galaksi yang galaksi kerdil dan juga galaksi raksasa seperti Andromeda yang berada di dalam kelompok galaksi tempatan kita. Jadi seterusnya kita kena ingat, kelompok galaksi tempatan ini juga bukan keseluruhan alam semesta. Dia hanyalah sebahagian kecil kelompok yang ada dalam alam semesta. Jadi maksudnya ada kelompok-kelompok lain juga yang kita telah pun kita dah cerap, kita berjaya mencerapnya. Jadi di mana kedudukan kita? Jawapannya adalah kelompok galaksi tempatan ini dia berada di dalam supergugus Virgo. Kita berada dalam supergugus Virgo ataupun Virgo supercluster, yang mana dalam supergugus Virgo itu ada banyak lagi kelompok-kelompok galaksi lain. Maksudnya kalau Bima Sakti berada dalam kelompok galaksi tempatan, ada juga kelompok galaksi lain yang saling menarik antara satu sama lain, dan banyak-banyak kelompok ini juga dia kenakan graviti antara setiap kelompok itu sehingga membentuk supergugus. Jadi kita berada di dalam supergugus Virgo seperti yang ada di tengah inilah. Jadi kita ada supergugus Virgo, dan supergugus Virgo bukanlah satu-satunya supergugus yang ada. Tapi alam semesta kita ini dipenuhi oleh lebih banyak lagi kelompok-kelompok galaksi dan juga supergugus yang lain seperti yang kita lihat dalam gambar rajah ini. Kita ada Ophiuchus, supercluster Hercules, dan banyak lagi lah supergugus yang lain. Dan antara supergugus tersebut ada ruangan-ruangan kosong yang kita panggil sebagai void lah. Dekat situ tidak ada galaksi, ataupun sangat-sangat susah lah untuk kita cari galaksi. Dan jika ada galaksi, maksudnya galaksi itu dia berseorangan. Dia ataupun kadang-kadang mungkin ada bintang yang terlepas daripada galaksinya, kemudian dia termasuk ke dalam ruangan kosong di antara supergugus ini. Jadi dia berada keseorangan di situ. Dia tidak dikira sebagai mana-mana bahagian daripada kumpulan-kumpulan inilah seperti supergugus Virgo ini. Keseluruhan alam semesta kita tidak dapat lagi nak petakan secara tepatlah keseluruhannya, tapi yang setakat yang kita dah tahu ini adalah seperti dalam gambar rajah inilah. Kita ada pelbagai supergugus yang kita dapat petakan di keseluruhan 360 darjah daripada bumi. Jadi kalau kita perhatikan di mana kita berada di bumi, yang mana bumi berada di dalam sistem suria, dan sistem suria berada di dalam galaksi kita berada di dalam kelompok galaksi tempatan, dan kelompok galaksi kita itu berada dalam supergugus Virgo. Jadi setakat itu sajalah untuk video ni. Kita akan jumpa lagi dalam video yang akan datang berkenaan dengan bintang dan juga buruj yang kita lihat pada waktu malam. Jumpa lagi.